إلى حضرات النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه شعون الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية. Itu dia. Wa musyiran atau pada kata mumian patu ha ha pada fa'i bagi rafi'an. Dengan aktibat ataf. Mumian hak dulu dalilikum laka tu. Mumian ni ha ha pada kata fa'i bagi rafi'an. Nah, patu musyiran ni atau pada katanya mumian atas itu. Patu jadi ha lagi lah. Ha pada fa'il bagi rafi'an. Gapo? Ialah kena kepada Nabi. Ya rafi'an ini dah mengakatlah iyo. Ya Nabi, kalau ada iyo tu i'rab jadi fa'il sih. Ha ada iyo tu i'rab jadi fa'il. Wa musyiran atah pada mumian. Hala kaunihi hal ka ada enyu annabiyyu. Nah, hal ka ada annabiyyu ni. Dah ketika dia mengakak kepala kepada langit ni, dah bilalah Nabi ni tubik daripada perut ibu ibu dia, dah jatuh di atas tangi bagi syifa. Lepas pada itulah jatuh di atas muka bumi dalam hal supaya mengakak dah. Setengah riwayat jatuh ke dalam hal sujud. Itu dia. Maka bila Nabi jatuh di atas muka bumi, nah dalam hati tu musyiran mengisyaratlah iyo. Ya annabiyyu san tu isyarat bi raf'i basarihi. Buat tak ada pada musyiran. Isyarat bi raf'i basarihi, dengan mengakakkan akan pelihatan matanya annabiyyi, dengan dengan apa dia bi raf'i basarihi, dengan mengakak bagaimana dengan mengakakkan akan pelihatan matanya annabi itu tu. Itu dia mengisyarat fi tilkal halati. Fi tilka al halati, pada demikian itu kelakue al halah pada tilka. Gapo demikian kelakue itu ai allatihia, ai allatihia wad'uhu yadaihi, ay allatihiya wad'uhu yadaihi, wad'uhu yadaihi alal ardi, alal ardi rafi'an, rafi'an ra'sahu, rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah, ila sama'il aliyah. Tu mana demikian kelakuan. Gapo demikian kelakuan? Ai allatihiya wad'uhu yadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah. Tu allatihiya yang bermula yo hazil apa tilkal halah tu ialah wada'uhu muhattad, dan meletaklah nyu annabi yadaihi akan dua tangi nyu annabi alal ardi di atas muka bumi. Ha rafi'an ra'sahu hala kaunihi ni ha pada hu wada'ihi wada'uhu tu. Hala kauni hal keadaan Nabi itu rafi'an mengakaklah ia ra'sahu akan kepalanya Nabi ila sama'il aliyah, kepada langit yang sebelah atas.
Seperti ini tak? Nah, Nabi jatuh mula jatuh di atas tangi gapo tu bidai dulu. Patut sik. Tengok ini. Betul. Tukar bek ni. Tengok tah. Tengok atas tangi sik. Allah. Tu dia. Habis itu. Ada. Ha, mengisyarat ia ya Nabi yu. Nah, dengan mengakak akan perlihatan matanya Nabi pada demikian kelakuan itu. Ha, mengisyarat ila ta'luq pada musyiran ila rif'ati qadrihi kepada terangkat di mana rif'ah kepada terangkat qadrihi pangkatnya an-nabiyyi pangkatnya nabiyyi. Ha tu rif'ah tu bikasril ra halak ha pada kata rif'ah hala kaunhi hal ka'adainya rif'ah. Bikasril ra'i baca rif'ah. Tu dia wa ulu wisya'nihi ni atas pada kata rif'ah atas pada rif'ah dan tinggi kelakuannya an-nabi Allah ni. Tu isyarat kata ketika nabi ketika beranak nabi patulah mata ni leha kepada langit itu isyarat katanya belakang hari nabi ni akan tinggi tamning sik. Allah akan tinggi tamning. Tengok pelik sik. Apa? Dengan budak lain biasa ni tak jadi bening tapi nabi ada mengaku. Setengah riwayat jadi duduk sujud Allah. Tu dia habis itu. Ala sa'iril bariyah ala ta'ala pada atas ulu. Ta'ala pada ulu atawanya rif'ah itulah. Ha tinggi dan terakat itu ala sa'iril bariyah. Apa makna sa'iri? Ai baqi al-khalqi. Ini tafsir sa'iri. Baqi itu tafsir sa'iri. Di atas yang tinggal lagi daripada makhluk Tuhan. Tu. Nah. Isyarat kata nabi ni tinggi di atas hanya tinggal lagi daripada makhluk. Maknanya di antara makhluk-makhluk hak lain daripada nabi, maka nabi, nabi nombor satu. Nabi number one. Nah, hak paling tinggi sekali. Sehingga malaikat sendiri, malaikat yang rapat dengan Tuhan sendiri, maka nabi lah paling tinggi sekali. Allah tamnin dia. Ini menunjuk dah di atas bahawasanya, nah. Ketika beranak nabi ni tunjuk dah situ sat. Kata nabi ni akan tinggi belakang hari. Kholamu khot tinggi, kholamu khot tinggi. Tamneng dia tu. Allah hebat. Habis situ. Wa huwa bi takhfif wa huwa bi takhfifir. Wa huwa bermula iaitu al-bariyah. Dah meta situ. Wa huwa bulaitu al-bariyah bi takhfifir ra. Kainun adalah ya bi takhfifir ra dengan takhfifkan ra. Bukan kata bariyah bukan sih. Mana kita? Tu takhfif ra. Bukan kata bariyah bukan. Takhfif bukan tasdid dah lah. Dah dia habis cerita. Wa zalika min ayatihi Allah. Wa zalika dan bermula demikian itu. Zalika ay zalikal mazkur min tilka alhalati. Kenapa alhalah? Ya itulah sudah kita dabik dah dulu. Nabi jatuhkan daripada perut ibu dia halka ada mengaku pala itu hadap ke langit. Ini perkara yang mencarikan adat. Di demo lain tak berlaku. Itu dia. Ha bermula demikian itu khabar. Min ayatihi tu khabar. Kainun adalah ya min ayatihi setengah daripada segala mukjizat-mukjizat baginya bagi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayati makna mukjizatihi setengah daripada mukjizat nabi maksudnya apa setengah daripada perkara yang mencarikan adat tu yang berlaku di nabi orang panggil irhas ya mukjizat sebenarnya ya kira katanya lepas daripada jadi rasul nabi tu tu baru panggil mukjizat. Itu dia. Itu dia. Orang panggil walaupun deh kita katanya ya apa? Mukjizat ibarat dengan mukjizat tapi lagi akan datang akan berlaku sungguh. Wukuk sungguh di nabi mukjizat apabila
Jadi rasul tu yang tinggal lagi tu mukjizat tu. Wa huwa dan bermula itu ai al mazkur min raf'ihi yadaihi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyyah tu. Tu atawanya wa huwa izalika. Lama tak situlah. Khabar. Awwalu fa'lin ialah awal perbuatan wujida yang didapatkan akan dia akan al-fa'lu tu. Yang didapatkan akan dia akan al-fa'lu minhu dapat tu minhu daripadanya daripada an-nabi tu. Minhu daripada an-nabi didapat tu fi awwali wiladatihi. Pada awal beranaknya an-nabi. Ha tu dapat. Allah. Tu dia. Habis itu. Wa fihi ima'un tu. Wa fihi fi ta'lam manzah khabar kadah. Ima'un mubtada mukhabar. Ima'un mubtada mukhabar. Fi ta'lam manzah khabar mukaddah. Ima'un mubtada mukhabar. Fihi ay al-mazkur min tilka al-halah. Ima'un ada isyarat situ. Ada dia. Liman lahu ta'amulun. Isyarat-isyarat. Liman bagi mereka. Lahu ta'aluk mazah khabar mukaddah. Lahu ta'aluk mazah khabar mukaddah. Ta'amulun tu muqtada mu'akhad. Ta'amulun muqtada mu'akhad. Bagi mereka yang adalah baginya bagi man itu. Ta'amulun ada perhati. Nah. Isyarat bagi mereka yang ada bagi Fatih Molek, Fatih, isyarat ke apa? Ila ta'alib ada iman. Isyarat-isyarat tu ila anna jami'a ma yaqa'ulahum. Kepada nah, isyarat kepada bahawa sekalian bagi yang berlakulah yang ma lahu baginya bagi an-nabi. Lahu baginya bagi an-nabi itu berlaku-berlaku tu minta lawadi yaqa'u. Min hina yuladu. Pada daripada ketika diberanak akan dia ke an-nabi nah tu beranak-beranak tu ilahina yukbadu ilahina yukbadu sehingga ketika dikobak akan dia ke an-nabi sehingga ketika dikobak akan dia ke nabi maksud mati ha jami umayya qaulahu min hina baca ini min hini yuladu ila hini yukbadu tu ha yadullu alal aqlin khabarna ialah menunjuklah ia jami umayya qaun sana itu menunjuk alal aqli di atas berakal nabi di atas cidik nabi di atas bijak nabi Allah tadi ya tu dia. Abih. Fa in sebab apa ya dulu? Ni ilat pada ya dulu. Fa innahu maka bahwasanya an-nabi ya la yazalu mutazayyidar rifati. Sentiasalah ia ya an-nabi tu, an-nabiyyu tu mutazayyidar rifati. Bertamuh-tamuhlah. Bertamuhlah pengkan fi kulli waqtin pada tiap-tiap ketika tiap-tiap waktu wahinin dan tiap-tiap ketika lagi pula aliyasyani khabar lagi la yazalu lagi pula tinggilah oleh kelakuan yang kelakuan nabi tinggi-tinggi tu ala ta'ala pada ali alal makhlukin di atas segala makhluk-makhluk Allah di atas segala makhluk-makhluk Allah. Sentiasa khulamu khutingi khulamu khutingi khulamu khutingi nabi sabit itulah orang panggil hak tu mula orang panggil sekalian bari yang berlaku di nabi menunjuk di atas berakalnya nabi itu isyarat bagi mereka yang fatih sajalah nah, isyarat kepada mereka yang fatih saja tapi mereka yang tidak fatih yang tidak mikir dia tak tahu. Kata apa yang mula daripada wanak nabi sehingga dari sehingga mati nabi ni yang menunjuk di atas berakal nabi kalau orang tak fatih dia tak tahu. Itu dia habis itu.
Habis itu wa mushiran ila annahu al habibu lillahi ta'ala allazi hasunat tiba'uhu. Wa mushiran ni atas pada kata mushiran, atas pada mushiran. Dan mengisyaratlah ia ayat Nabi, mengisyaratlah ayat Nabi ai bi raf'i, mengisyarat tu ai bi raf'i basalihi, basalihi ai bi raf'i basalihi tu mengisyarat ila annahu, kepada bahawasanya an-nabi itu, kepada bahawasanya an-nabi itu al-habibu lillah, ialah kekasih Allah tu, ialah orang yang dikasih akan dia bagi Allah. Ha, mana kekasih Allah? Habibullah Nabi. Itu isyarat. Itu ketika Nabi ni jatuh di atas muka bumi, lepas tu Nabi lengur tengok di atas langit, itu isyarat kata Nabi itu kekasih Tuhan Allah. Itu dia. Habib mana tu? Habib mana? Allazi hasunat tiba'uhu Allah. Itu dia. Habib mana weh? Yang eloklah oleh segala tabiatnya, tabiat Nabi. Tiba'ah jamuk daripada tabiat. Jamuk daripada tabiat. Orang panggil tiba'ah sini kena kepada gapo tabiat yang bahasa fanga. Yang bahasa fanga tu. Khuluqiyah. Dia orang panggil tabiat yang bahasa fanga. Tu. Bika sri ta halakaunihi halkaada tiba bika sri ta dengan kasrah ta baca tiba. Apa makna tiba? Ai amzijatuhu almurakkabatu minal akhlati. Ini tafsir tiba. Mana amzijatuha? Amzijatuhu mana segala capurenyo annabi. Nah, jamak daripada mizaj. Jamak daripada mizaj. Mizaz ni kena kepada ya mizaz-mizaz ni kena kepada ni. Ya payah sikit sini ni. Mizaz kena kepada jamuk. Jamuk daripada mizaz kena kepada isti'dadun jismiyun akliyun khasun. Tu orang panggil amzijah tu. Amzijah, amzijah tu ialah jam'u mizaj. Jam'u mizaj wahua bahwa isti'dadun jismiyun. Isti'dadun jismiyun aqliyun, aqliyun khassun, khassun. Itu mana mizaj. Mizaj ni kena kepada isti'dadun. Orang panggil sedia, sedia, sedia air. Sedia jisma, jismiyun yang dibangsakan kepada jisim, lagi pula akliyun yang dibangsakan akal. Khosun yang tertentulah iyo. Oh iyo al istiadadul jismiyu al akliyu tu tu. Tu. Maknanya tabiat ni hak mari daripada sebelah akal lah. Apa yang be'ak tabiat yang bahasa fi'i fangan ni hak mari daripada akal. Itu dia. Amzijah mana we al-murakkabatu yang disusungkan akan dia akan al-amzijah tu, tu susung tu minal akhlati daripada segala capur. Al-akhlati ai akhlatil jismi awil badani. Al-akhlati tu ai akhlati al-jismi awil badani hatullah. Daripada segala capure-capure dan akhlak-akhlak bagi tubuh badan manusia tu. Akhlak mana tu? Ai ai al-arba'ati, ai al-arba'ati al-mutawallidati, al-mutawallidati minal anasiri al-arba'ati, minal anasiri al-arba'ati. Tu. Akhlak mana? Akhlak al-arba'ati yang empat semua akhlak dia. Tadi kita ayat tiga akhlak yang empat.
Akhlak mana tu lagi pula? Al-mutawallidati. Yang terjadilah ia al-akhlatul arba'ah itu terjadi minal anasiri al-arba'ati. Daripada anasir hayat apa? Gapa anasir hayat apa? Gapa dia? Wahya. Wahya. An-naru. Wahya an-nar. Wal-hawa'u. Wal-hawa'u. Wal-ardu. Wal-ardu. Wal-ma'u. Dan air. Mula-mulanya api. Yang keduanya udara. Yang ketiganya bumi, tanah. Yang keempatnya air. Orang-orang panggil anasir yang apa ni ke apa? Din nam lum fire panggil. Nah, din nam lum fire. Tanah, air, api, angin. Nah, tanah, air, api, angin. Itu orang panggil anasir yang apa? Tidak. Jadi asal tabiat manusia sih. Nah, tabiat manusia, tabiat orang panggil kasar, tabiat panah. Nah, hak tu cuma asal mari daripada ni. Tanah, air, api, angin. Asal dia tu. Tu capur dia mari kat tu. Tu dia. Yang disusunlah akan dia minal akhlati daripada segala akhlat. Akhlat. Akhlat mana? Ai akhlati al-jismi. Akhlak mana? Ai al-arba'ati yang apa? Gapa akhlak yang apa? Akhlak yang apa ialah wahya. Wahya. Wahya ad-damawiyu. Ad-damawiyu. Was-safrawiyu. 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 Was-sawadiyu. Was-sawadiyu. Wal-bal-ghamiyu. Wal-bal-ghamiyu. Tu. Ya apa ai wahya ad-damawiyu. Yang keduanya was-safrawiyu. Was-safrawiyu. Yang ketiga was-sawadiyu. Yang keempat wal-balghamiyu. Wal-balghamiyu. Yang keempat bal wal apa dia wal-balghamiyu. Apa tu pak karo? Satunya ad-damawiyu. Yang dibangsakan kepada darah. Tu akhlak dia. Yang keduanya kuning, as-safrawiyu. Yang dibangsakan kepada kuning. Yang ketiganya as-sawadiyu, hitam. Yang keapaannya belgom, yang dibangsakan kepada belgom. Belgom hok daripada hok mari daripada tu. Ni orang panggil belgom ni setengah daripada gapo lenil-lenil lah, lenil-lenil aliyo lah. Ya dengan sahabat seorang ni ada belgom ni, ya ingat tak ya kurang. Belgom. Maka pak kara ni, nah darah hok kuning, hitam, patu belgom ni lah masuk dalam kata akhlak, akhlak yang apa? Ha. Hak ni akhlak yang apa ni mari daripada mana? Mari daripada tanah, air, api, angin. Tu. Maka tabiat manusia ni, ya tabiat manusia dengan tertibnya mula-mula mari daripada ni, mari daripada pak karo. Mari daripada apa dia? Darah. Mari daripada kuning, mari daripada hitam, mari daripada apa dia? Belgom. Patu hak pak karo ni mari daripada tanah, air, api, angin. Kalau kira cara-cara bomo lah. Ni haya kecek di segi hak bomo ni. Dia dia. Habis itu. Apa maksudnya sini lah? Maksud tabiat sini kena kepada tabiat yang bahasa khuluqiyah. Tabiat yang bahasa fi'i fanga. Nah, maka nah, fanga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tu. Nah, orang panggil fanga yang elok, fanga yang comel. Mana? Dalil kata Nabi fanga elok, fanga comel, ialah ketika Nabi turun dan tubik daripada perut ibu dia, patu dalam ham ngakak, gapo dia muka ni hadap kepada langit, itu menunjuk di atas bahawasanya Nabi itu kekasih Allah, lagi pula fanga yang elok, fanga yang comel. Allah. Tu dia. Habis itu. Tu makna gitu. Jaga malak sini. Habis. Wasajayahu. Atah pada rata tiba'hu. Sajayah yang jamak daripada sajiyah. Ai
Nah, dan gapo dia eloklah oleh tabiat juga. Ha, oleh tabiat dan sifat, sifat kejadian tabiat juga. Ha, nyu annabi. Apa warna saja yahu? Ai sifatuhu. Ha, ai sifatuhu al-khuluqiyatu. Baca khuluqiyah. Al-khuluqiyatu as-sabitatu. Ha, tu mana baiklah oleh segala sifatnya sifat annabi, maksud tabiat jugalah. Al-khuluqiyah yang dibangsakan kepada fi'il fa'il dia tu. As-sabitatu ya tetaklah iyo yo sifatuhu tu. Ha, tu dia habis dah. Qala ba'du ahli al-isyarat lamma wulida Isa qala inni abdullah atini al-kitaba waj'alani nabiyya. Ha, tu dia. Ha, qala ba'du ahli al-isyarat, telah berkatalah oleh setengah daripada ahli isyarat. Pi ahli isyarat, ha, pi ahli isyarat ai hum as-sufiyyah wa hum ta'ifatun mimma fassaru al-Qur'ana, mimma fassaru ada wala kira al-Qur'ana bita'wili ayatil Qur'ani, bita'wili ayati al-Qur'ani ala khilafi ma yazharu minha, ma ala khilafi ma yazharu minha bimuqtada isyaratin khafiyatin, bimuqtada isyaratin khafiyatin tazharu li'arbabis suluki, tazharu li'arbabi as-suluki. Ha, intaha tafsir as-sa'labi, intaha tafsir as-sa'labi. Ha, tu pia ahlu isyarat ayhum, bermula mereka itu ahlu isyarat tu ialah su as-sufiyatu, ialah fok sufiyah. Ha, fok tasawuf lah. Ha, fok ulama tasawuf. Ha, fok ulama hakikat lah. Ha, tu wahum bermula itu as-sufiyah ni. Ha, dia diam. Adawanya wahum bermula itu ahlu al-isyarat ni ialah ta'ifatun, satu puak mimman daripada mereka ulama lah. Fassaru yang tafsirlah oleh mereka itu man tu al-Quran, akan al-Quran, tapi tafsir-tafsir itu bitakwili ayatul Quran, dengan takwil akan segala ayat-ayat al-Quran tu ala khilafi ma yazharu, di atas menyalahi bagi yang zahirlah ayat-ayat man tu minha, daripadanya daripada ayatul Quran. Ayat takwil dengan menyalahi hak zahir bagi ayat. Takwil-takwil tu bi muqtada isyaratin khafiyah. Takluk ni. Takwil-takwil tu bertakluk pada takwil. Dengan perkara yang menghendaki bagi isyarat-isyarat al-mano khafiyatin, yang bahasa sembunyi. Ha, isyarat yang bahasa sembunyi. Isyarat mana weh? Tazharu yang zahir la iyo al-isyarat al-khafiyah tu zahir-zahir dan timu li arba bisuluk, bagi segala tuwe bagi suluk. Suluk ni orang panggil menjalani untuk nak mengenalkan akan tuhe. Suluk dengan orang panggil gapo, sembunyikan diri daripada manusia, asingkan diri daripada manusia untuk kenalkan Allah. Nak berzikir untuk rapat dengan tuhe tu. Berzikir tu, baca ni gapo. Tu dia lama-lama dia ni jadi ahli suluk. Apabila dia jadi ahli suluk, bila dia tafsir ayat al-Quran, dia tafsir nah dengan apa dia dengan apa dia tafsir ayat al-Quran dengan takwil kan di atas menyalahi khilaf hak yang zahir. Dia tafsir dengan isyarat yang tersembunyi yang zahir pada fok dia tu. Maknanya dia tafsir ayat al-Quran itu nah, orang panggil cenderung pergi kepada fakta tasawuf lah. Setelah tu lah. Nah, tafsir ayat Al-Quran cenderung pergi kepada tasawuf. Supongnya
sebagai apa? Mata jirmiyah tu. Nah, mata jirmiyah ni ada ulama sufi. Dia apa? Dia bermakna dia syarah. Ya dia syarah dia pergi kepada tasawuf. Kita ya. Ada dosa ke ada kali. Sebagai misal wa ammad dhammatu fatakunu ala ala raf'i. Ada pembunuh hipun tu, hipun. Bukan anu dhammah taklah. Ada pembunuh hipun itu fatakunu maka adalah ya dhammah itu alamat al-raf'i ialah alamat bagi terangkat. Alamat bagi tinggi tanding. Bila ada hipun, gagahlah. Jadi tafsir gi kok lain. Padahal gi kok ning nahu tafsir. Kena juga pun. Kata kira ni. Ini orang panggil namanya ahli isyarat sebut nama dia. Dia dia habis itu. Maka kata setengah fu ahli isyarat dia kata gini, makulu kau. Lamma wulida Isa, tatkala diberanu akan Nabi Isa alaihi salam, qala jawab. Nas jaya berkatalah ya Isa. Nah, ini orang panggil setengah daripada mukjizat kan ni. Baik. Orang panggil beranak Nabi Isa masa tu masa budak lagi. Say. Bukan Nabi Isa dia kata ketika dia tua, lepas daripada tubik daripada perutnya pihak Maryam, nah, lepas tu dia kata, dia kecek boleh. Qala berkatalah ya Isa. Dia kata kena, "Inni Abdullah," dia kata. Itu dia. Inni Abdullah ati ataniyal kitabah. Nah, memberilah ia ya Allah ni akan daku itu al-kitabah, akan kitab. Kitab Injil lah. Bagi Nabi Isa tu. Patu waja'alani nabiyan, dan menjadilah ia ya Allah ni akan daku itu nabiyan, akan nabi. Itu dia. Bila kata fa akhbaro tabrik pada kola, bila Nabi Isa dia kata lagu tu fa akhbaro min nafsihi bil ubudiyah, maka mukhabalah iyo ya Isa min nafsihi, daripada dirinya, daripada Isa tu ya mukhabal bil ubudiyati, dengan bil ubudiyah ai bi kaunihi abdan lillah bil ubudiyah ai bikau, dengan kah bikau nihi abadan lillah, dengan keadaannya Isa itu ialah hamba Tuhan, ialah hamba Tuhan, wal risalati atah pada kata al ubudiyah, dan dia mukhabar juga daripada diri dia dengan jadi rasul. Sikit lagi ini orang panggil ya khabar, kata dia ni hamba Allah, dan dia ni belakang hari ni jadi rasul. Ini orang panggil Nabi Isa. Walamma wulida pula, nyata pada terlama. Walamma wulida Nabi Yuna, dan tak kala diberanuk akan Nabi kita, waku asajidan. Ini berlaku hak riwayat yang mengatakan Nabi itu bila turun daripada perut ibu dia, jatuh di atas muka bumi, dia sujud. Berlaku situ. Tengok wa ibnu walamma wulida nabiyuna, dan tak kala diberanak akan Nabi kita Nabi Muhammad, maksudnya wa qa'na sya jatuhlah ya annabiyyu, jatuh tu ai alal ardi, jatuh tu ai alal ardi, di atas muka bumi, sajidan ha pada fa'i wa qa'a hala kaunihi hal ka adenyu nabiyuna, hal keadaannya Nabi Yuna itu sajidan, sujudlah ayo ya Nabi Yuna sujud. Itu dia. Fakanat ubudiyatu Isa bil makal, tak pernah lah tu. Tak pernah semua mula daripada atau tak pernah pada kata kaulu ba'di kaulu apa kola ba'du ahli isyarat, yang makin habis lalu tak pernah situ. Bila itu gak pahal lah tu tak nah. Fakanat ubudiyatu Isa, maka adalah nah kehamboan, nah apa panggil kehamboan Isa itu, makna dia kata Isa tu, dia kata dia yang hamba, ubudiyah bagi Isa itu ialah bil maqal, dengan kata, maknanya Nabi Isa alaihi salam dia kata dia yang hamba, orang panggil tu mano kehamboan dia ni tubik dengan perkataan. Nah,
Tubik dengan perkataan. Tapi wa ubudiyatu nabina bil fi'an. Allah tengok sih. Nyata pada katanya ubudiyah. Dan kehamba'e bagi Nabi kita. Nabi ada hamba Tuhan juga. Tapi kehamba'e Nabi kita bil fi'an dengan perbuatan. Kenapa? Sujud. Kenapa? Orang sujud ini menunjuk di atas bahawasanya ya demo ni jadi hamba. Kenapa? Jadi Nabi ni orang panggil sifat hamba dia, ia tunjuk dengan perbuatan. Tapi Nabi Isa AS, sifat hamba dia tunjuk dengan perkataan. Dengan maknanya Nabi Isa, dia kata. Kata dia ada hamba. Tapi Nabi kita, dia tak ada kata. Cuma perbuatan dia. Perbuatan dia ni menunjuk kata dia jadi hamba. Itu makna kita. Apa tu? Wafi sujudihi. Dan pada sujudnya An-Nabi. Ini juga ayat lagi. Fi ta'ala mazah khabar muka dah. Isyaratu muqtada mu'akhar. Dan sabit pada sujudnya An-Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Ingda wad'ihi. Di sisi meletak. Di sisi meletak. Akan dia. Mana, di sisi meletaknya An-Nabi. Di sisi meletaknya Nabi tu. Itu dia. Nah. Di sisi meletaknya An-Nabi. Meletak maksudnya apa? Di sisi jatuh di atas muka bumi. Wada'ihi itu meletak ai alal ardi. Di atas muka bumi itu tu. Ha, isyaratun isyarat ila anna mabda'a amrihi. Kepada taklah pada isyarat. Kepada bahawasanya permulaan bagi pekerjaannya An-Nabi. Nah, mabda' bagi apa pekerjaannya pekerjaannya An-Nabi ialah alal qurbi min rabbih itu permulaan. Alat khaba'anna ialah ka'inun adalaya alal qurbi min rabbih. Di atas hampir min rabbih daripada Tuhannya An-Nabi. Qurba makanatin. Maf'um mutlaq bagi qurbi. Hampir-hampir itu akan sebagai hampir makanah. Ai irtifa'in. Hampir pengkat dan hampir tamneng. Allah hebat. Sujud Nabi ni. Dia apa yang di atas muka bumi ni. Di sisi dia jatuh di atas muka bumi, Nabi sujud lepas daripada keluar daripada perut ibu dia, jatuh di atas muka bumi sujud. Itu isyarat kata Nabi itu hampir daripada Tuhan. Hampir daripada Tuhan akan sebagai hampir tamneng. Hampir pengkat Nabi. Mana tingginya pengkat Nabi di sisi Tuhan. Itu makna gitu sih. Itu dia. Habis. Fahalu Isa. Maka bermula kelakuan Isa. Kelakuan Isa. Mana? Kelakuan dia. Beranak Nabi Isa. Dia kata. Inni Abdullah. Ati atanil kitab waja'alani nabiyyan tu. Itu makna gitu lah. Kelakuan bagi Nabi Isa itu yushiru mengisyaratlah ia halu Isa ila maqam ubudiyah, kepada maqam bagi kehamba. Itu kelakuan bagi Nabi Isa. Tapi wahalu sayyidina atas pada halu, dan kelakuan bagi Nabi apa sayyidina Muhammad Nabi kita tu, ketika dia turun daripada ketika dia tubik daripada perut ibu dia, jatuh turun sujud. Hak tu yushiru mi isyaratlah iyo halu sayyidina Muhammad tu ila maqamil qurbi Allah. Kepada maqam hampir. Hampir daripada min hadratil ilahiyah, daripada hadratil ilahiyah, daripada tu. Hampir sini ai qurba al makanah. Akan bagi hampir pengkat di sisi Tuhan. Nak kaya katanya, ketika Nabi turun, jatuh di atas muka bumi dalam sujud tu, isyarat katanya Nabi itu hampir daripada Tuhan. Dengan maknanya hampir Nabi itu orang panggil hampir makanah, hampir tamneng. Dengan maknanya Nabi itu di sisi Tuhan itu pengkat yang sangat-sangat tinggi. Dia habis itu. Payah sudah. Habis. Wada'at ummuhu abadal muttalibi. Habis. Dan menyeru. Habislah. Tak kala barazah. Ni atas pada kata barazah sih.
bila Aminah ni beranak, apa tu Nabi ni jatuh di atas muka waming. Mula-mula jatuh di atas Syifa dululah, di atas dua tangi Syifa. Lepas itulah jatuh di atas muka waming. Satu riwayat deh, Nabi ni jatuh dalam ngakak. Satu riwayat yang lain, Nabi ni jatuh dalam sujud. Ha tu. Nah. Ha, bila Nabi keluar daripada perut Aminah, wada'at ummuhu, dan panggillah oleh ibunya, ibu bagi An-Nabi, oleh ibunya An-Nabi itu sallallahu alaihi wasallam, panggil-panggil dan seru Abdul Muttalib, akan Abdul Muttalib. Ha, apa makna da'at? Ai talabat minal bashiri. Mana menutuklah ia. Nah, menutuklah ia yo ummuhu tu, Aminah tu, menutup minal bashiri, daripada Bashir. Nama orilah Bashir ni. Menutup-menutup tu daripada Bashir, menutup-menutup bi wiladatiha. Ai bisababin. Dengan sahabat beranaknya. Nah, dengan sahabat beranaknya Aminah tu. Dengan sahabat beranaknya Aminah tu, lahu akan dia. Maaf, bagi wiladah. Akan dia, akan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu tu. Ha, tutup gapo weh? An maf'ul bagi talabat. Ha, Aminah dia pak ya tutup daripada Bashir, an yunadia, akan bahawa memanggillah ia ya al-Bashir. Ia ya al-Bashiru tu memanggil jaddahu, akan neneknya, nenek bagi an-Nabi. Dah metak situ. Akan neneknya an-Nabi. Ha, jadi Aminah ni lepas pada beranak, nah. Tu dia panggil Bashir dulu. Mudah-mudah orang panggil, dia panggil Bashir, suruh Bashir ni pergi panggilnya nenek Nabi, suruh mari ni, sebab Aminah wanak dah ni. Tu makna gitu. Hapiyo jaddahu badal Abdul Muttalib, iaitu Abdul Muttalib. Ia nak asal nama Abdul Muttalib kena kepada Syaibatul Hamdilah. Sudah kita bicara dah dulu. Waya ta'luba nihatah pada kata yunadiya, dan menutuklah iyo ya al-Bashir, iqbalahu, akan berhadapnya Abdul Muttalib itu. Mana Bashir ni dia panggil suruh Abdul Muttalib itu berhadap itu ilaiha, kepadanya, kepada Aminah. Suruh pergi jumpa gapo dia Aminah tu tu. Sebab orang panggil Aminah itu dia gijuk gapo dia, Aminah itu dia minta suruh panggil lah. Lalu tu dia gi. Tu wahwa padahal iyo ya Abdul Muttalib itu pada masa Bashir dia panggilnya Abdul Muttalib suruh gi jumpa Aminah, ketika itu tu yatufu asdesde tawah la iyo ya Abdul Muttalib. Nah, tawah-tawah tu bihatika albaniyah, dengan ining jaga molek hatika ning gapo dia kena kepada isim isyarat. Hatika ismul isyarati lil mufradi al muannas, lil mufradi al muannas. Tu jaga molek sini hatika ning, itulah ismul isyarati lil mufradi al muannasi, lil mufradi al muannas zidat alaihi, zidat alaihi ha utambihi, zidat alaihi ha utambihi. Tu mana hatika ni ismu isyaratin, isim isyarat tu lil mufradi al muannas, bagi mufrad muannas hantara dia. Zidak yang ditamuhkan alaihi di atasnya, di atas ismil isyarat ha utambi, akan ha tambih. Tu makna hatika. Tu dia has itu orang panggil ha tambih. Tu maknanya apa? Yatufu bihatika, tawahlah iyo, sedih bertawahlah iyo Abdul Muttalib bihatika, dengan ining. Apa ining? Albaniyah. Apa makna baniyah? Iaitulah al-ka'bati, makna di Ka'bah.
Ha, itu makna gitu. Bi fatihil al muwahdah ni ha ha pada al albaniyah. Hala kaunihi hal ka al albaniyah tu bi fatihi al muwahdah. Bi fatihi al ba'i al muwahdah. Dengan patah boh yang di satu titik akan dia. Ha, itu dia. Wa kasril nun atau pada fatihi dan kasrah nun baca baniyah. Wa shaddi at-tahtiyati. Wa shaddi al-ya'i at-tahtiyati. Dan ditasydidkan ya yang dibangsakan kepada titik bawah. Baca al-baniyah. Apa makna al-baniyah? Ai al-ka'bati. Ah, makna sedih-sedih tawah lah iya ya Abdul Muttalib itu di Ka'bah maksudnya. Ah, ya. Nak payah dengan tak ngaji dah. Ha, payah. Jadi ketika Aminah beranak nah, lepas tu dia panggil dia royak kepada Bashir. Si, dia royak kepada Bashir ni nama orang. Dia royak kepada Bashir suruh gi turu Abdul Muttalib kata Aminah itu beranak. Mana gitu si. Nah. Patu masa tu nah, masa Bashir gi turu Abdul Muttalib, masa tu Abdul Muttalib ni sedes-sedes tawah di Kaabah. Tu mana kita habis cerita wal isyaratu dan la isyarat isyarat pada kata fi hatika isyarat isyarat tu lil budi tu kainatun adalah ya lil budi hantara bagi budi tu mana jauh lah lagi pula lid dilalati ala ila ba'diha lid dil sebab apa tu al isyarat lil budi ila pada kata al isyarat lil budi lid dilalati atau lid dalalati kerana menunjuk ala ba ala budiha ala budiha di atas jauhnya al ka'bah jaga molek baca ala budiha di atas jauhnya al ka'bah itu jauh-jauh tu an ghairiha daripada yang lain daripadanya al ka'bah lain daripada Kaabah. Gapo ghairi tu? Baik. Minal masajidi daripada segala masjid-masjid. Sabit tu ya isyarat dengan ya wa'id isi ya mendatangkan isi isyarat lil bu'di. Sebab nak ayat katanya Kaabah dengan masjid orang lain tu ya sengih jauh sih. Ya sengih jauh tu. Nah. Menunjuk fi ta'alluq pada dilalah. Fi syarafi pada pihak lebih sih. Ya tak lagi dah sik. Dia benda yang lebih sik. Dia duduk jauh-jauh sik. Nampak? Dia duduk jauh ni dia pun akan tuju mata. Dah sik buat bagi lebih sik. Ya. Ya lain kalau bagi tak lebih. Gapa? Dia tak boleh duduk jauh sik. Duduk jauh siap. Nah. Kalau tak laku. Kalau jual bagi sik. Tapi kalau bagi lebih duduk jauh tak apa. Dia mari sik. Dia mari. Itu dia. Habis itu. Walamma ja'a al-Bashir. Dan tak kala datanglah oleh Al-Bashir biwiladati Aminatalahu dengan bisababi dengan sahabat beranaknya Amin beranaklah oleh Aminah akan dia akan Nabi itu datang tu ila jaddihi kepada neneknya An-Nabi ya nenek Abdul Muttalibi Abdul Muttalib mudah-mudah kak bila Bashir siapa nah, siapa di Abdul Muttalib royak pergi-pergi kata Aminah wana. Ha, koma. Jawab lama. Nah, secaya bangunlah ia ya Abdul Muttalib tu. Bangunlah ya Abdul Muttalib. Wa man kana atah pada kata hu atau ada hu tu mana? Atah pada huwa tu. Dan mereka kana yang adalah iman mahu serta Abdul Muttalib. Jaga malak. Serta Abdul Muttalib. Biar tu man. Bayam mana? Min asyrafi qawmih. Daripada hak yang lebih. Daripada yang pembesar-pembesar. Bagi kaumnya. Kaum bagi Abdul Muttalib. Bila siapa? Apa kat bangun lah. Bila Bashir royak pergi-pergi kata Aminah beranak tu. Pakat bangun. Bila bangun. Fa'akbala atas pada koma. Maka berhadaplah iyo. Iyo yang Abdul Muttalib tu. Berhadaplah ya Abdul Muttalib ai huwa wa man kana mahu berhadaplah ya Abdul Muttalib nah patu musni'an ni ha pada fa'il bagi akbala
hal keadaannya Abdul Muttalib itu musri'an segeralah iyo. Ah iyo Abdul Muttalib gi jumpa Abdul jumpa Aminah tu. Ah bila akbala musri'an itu hatta dakhala kata Musa. Musri'an tu hatta dakhala sehingga masuklah iyo ya Abdul Muttalib tu. Ala aminata di atas Aminah. Ah Abdul Muttalib sorang ya masuk tu. Ah tu dia. Wa kanat da'adullah iyo ya Aminah. Wa do'athu meletaklah iyo ya Aminah hu akan dia akan nabiyah tu meletak tu tahta burmati di atas burmah. Gapo burmah iaitu kidrin ai kidrin minal hijarah. Ha tu kidrin ai kidrin minal hijarah awin nuhas. Ha, satu kidir daripada batu atawanya besi temago. Nuhas besi temago. Ah tu dia. Batu kidit mana? Burmah mana weh? Kafa'atha alihi. Sifat pada kata burmah yang menuailah iyo iyo Aminah itu. Ha akan dia akan burmah tu. Alihi di atasnya di atas an-nabi. Ha menuai menuai kama huwa seperti bagi adatul Arab. Ialah adat bagi orang Arab lagu itulah. Dan anda tu fi man wulida pada mereka yang diberanak akan dia keman itu beranak min quraishin daripada fok quraish wanak-wanak tu lailan pada waktu malam supa maknanya nah ketika pia Abdul Muttalib tu dia masuk di di Aminah dia masuk jumpa Aminah ketika itu tu nah gapo dia Aminah ni dia ambil batu. Ambil batu letak di atas perut Nabi. Sik. Gapo? Ya tuwe sik. Nah, ya halma kita, dia ambil batu, nah, setengah-setengah orang yang ambil pasir sik. Nah, ambil pasir orang panah tu. Nah. Tuwe di atas perut. Pada masa tu. Nah, ya gapo Aminah wanak Nabi lah malas sik. Ya sebab lah malas sejuk eh. Ambil tuwe, tak sibuk kemur perut. Ya segar, segar sikit budak tu. Lepas tu tok-tok kalau lagu tu kak. Nah, wa aradat an yakuna jadduhu awwala man yarahu. Wa aradat damah nak kilah iyo ya Aminah tu. Damah nak kilah iyo ya Aminah ay yakuna jadduhu. Tu akan bahawa adalah neneknya an-nabi tu. Pia nenek Abdul Muttalib awalaman yarahu. Ini khabar bagi aku nah. Ialah awal bagi mereka yarahu yang melahaklah ia yaman akan dia akan nabiya. Aminah ni ya nak wi nenek dia lah mula-mula tengok nabi tu. Lepas tu fawajadat al-burmatu. Maka mendapatlah ia ya Aminah tu. Macam wajah tak? Atas wajah atau tak? Macam wajah tak? Maka mendapatlah ya Aminah tu al-burmah tak akan burmah tu qad inqata'at anhu firqataihi hal keadaannya hal-hal kauniha hal keadaannya al-burmah qad inqata'at sesungguhnya terputus dan terpotong anhu daripadanya daripada an-nabi firqataini. Nah, mana sesungguhnya terputuslah ia dan terpotonglah ia ya al-burmah anhu daripadanya daripada an-nabi firqataini dua belah dua sih. Tu dia. Nah. Batu yang ada di perut nabi ni belah dua. Bilalah orang panggil Aminah itu mudah-mudahan nak ambil nabi lah nak wi nak wi Abdul Muttalib tengok. Nah, pada ketika Abdul Muttalib masuk nak tengok, nabi ni, ketika itu batu ada dak atas perut nabi. Nah, batu ada dak atas perut nabi. Lalu itulah Aminah nak buailah batu tu supaya nak wi Abdul Muttalib tengok tu. Tak kalau nak gi tengok nak buai batu sik tiba-tiba batu belah. Belah sendiri. Belah dua sik. Allah ni kepala kek tu. Tu dia. Patu wa nazara.
datiliklah iyo ya Abdul Muttalib tu ilaihi kepada ibadat Nabi belah-belah luar kan, maka tiliklah iyo ya Abdul Muttalib ilaihi kepada Nabi. Lepas tu wa izabi wa iza, dan pada ketika itu bihi dengan dia dengan Nabi tu tu qad syaqqa basaruhu, sesungguhnya nyatalah dan zahirlah oleh matanya mata Nabi itu yang zuruniha ha pada kata basaruhu halakunihi halka adeenyo basaruhu san itu yang zuru tiliklah ia ya basaruhu ila sama kepada langit patu wayamusu nah ha lagi wayamusu ni atas pada kata yang zuru lagi pula wayamusu dan meisaklah ia ya annabiyu sik meisaklah ya annabi. Nah, dia diam. Misalnya ya Nabi tu, ibhamahu akan tangi ibunya Nabi. Sik. Akan tangi ibunya Nabi tu. Allah, isak tangi ibu. Ha, lepas dia isak tangi ibu lalu itulah fa fatash khabu la labanan. Nah, bila isak kan, maka memberilah ya Aminah labanan akan susu lalu. Ha, lapar pek lah. Habis susu. Aminah. Lepas tu fa'au ma'amakum isyarat layak Nabi tu tu. Nah, ketika gapa dia Nabi makan susu, makan pek Aminah itu isyarat ila jaddihi kepada neneknya An-Nabi iaitu Abdul Muttalib tu isyarat kal muslimi ai kal ka'ima il muslim. Kal muslim ai ka'ima il muslim seperti isyarat oleh orang Islam dah. Tu dia napuk bijak lah. Nah, napuk bijak lah. Tu dia habis itu. Wa balagha minas sururi munah. Allahu a'lam.